A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. Z. Grapes. S. Hen. I. Ice cream. J. Jog. K. Kite. L. Lion. M. Mango. N. Nest. O. Orange. P. Parrot. Q. Queen. R. Rat. S. Sun. T. Tiger. U. Umbrella. V. Van. W. Watch. X. X-ray. Y. Yak. Z. Zebra.